Habib Kazim bin Ja'far Assegaf, tokoh ulama dari Tarim Hadramaut Yaman, berkunjung ke Indonesia. Jumat 8 November 2019, beliau berkunjung ke kantor pengurus pusat Robithoh Alawiyah di Jalan TB Simatupang nomor 7A, Jakarta Selatan. Kedatangan beliau disambut oleh pengurus Robithoh Alawiyah. Tak ketinggalan pimpinan Robithoh Alawiyah Habib Zain bin Smith turut ikut menyambut. Ini Abu Bakar. Oh, Bakar Tong ini ya. Abu Haidar. Lalu dilanjutkan ke Maktab Daimi, salah satu divisi bidang pencatatan nasab. Habib Kazim disambut oleh Ketua Maktab Daimi, Habib Ahmad Al-Atos. Habib Ahmad menerangkan silsilah habaib di Indonesia. نوريكم النسخة القديمة من حضرموت كان، وهذا شجرة قصات كنت أحمد بن علي. أنت واحد بس، بعدين في تغيير ثاني في آخر دفتر، هذا الأخير تسجيل كامل يعني. هل في زيادة؟ نعم. أولادكم؟ أولاد. كتبنا ثلاثة. كم؟ ثلاثة أولاد. ثلاثة أولاد. Di akhir obrolan, Habib Kazim meminta untuk dibuatkan buku nasab yang dikeluarkan oleh Robithoh Alawiyah di Indonesia. Nabawi TV melaporkan. حقائق النجوم السراتي. ما هو حبيب بس خبط. بس هذا بس يهد هو زوجته شوف. 10 سنين اشتغل. داري ايش يا حبيب؟ نحن هذه دروس من الحسين. اها. مشطة. قال نحن هذه دروس. اه.